Dr. Afia pun, oh, Cik Adik. Okey. Tarik nafas kuat-kuat, Diego. Blow. Oh, bestnya. Tarik nafas betul. What are your findings, Doctor? Can you hear anything in his chest? Is it clear? It's clear, is it? Jolly well. Very good. It's good. Okay, tiup ini. Macam ni. Tiup. Yay! Once more, tak payah lagi. Okay, once more. Blow. Whoa. Blow. Blow. Afia, dengar apa sayang? Oh, yeah. Dengar tak tadi punya paru-paru, ibu ya? Blow. Ibu ni. Innahu illa biizni ya'lamu ma baina aydihim wa ma fahum wa la yituna bi syai'in min illa bima syaa wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ardh wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa. Pandai anak ibu. Okay, alhamdulillah. Okay, hari ni Mimi belanja kita makan mi kari terbaik dia. Sedap meyamet. Lepas tu kita ada juga donut dan juga burger Malaysia. Untuk kita punya tim ni. Ha, macam mana? Alhamdulillah. Ah, menari elok-elok ya. Dari syap-syap ya, dari syap-syap ya. Ha, kan?